Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada hari ini, cikgu nak memberikan sedikit panduan mengenai ujian amali sains bagi mata pelajaran fizik. Di sini, cikgu mengambil contoh buku teks muka surat 118. Okey. Uh, kalau anak-anak uh, tengok di sini, eh uh, cikgu letak eksperimen 3.5. Baik, kita jadikan buku teks muka surat 118 eksperimen 3.5 sebagai panduan. Di sini cikgu ada letak beberapa tips sebelum mula ujian. Yang pertama tenang. Ah jangan panik ya. Ah panik adalah musuh utama bagi ketakutan kamu. Kamu boleh jadi tak tahu sebab panik. Kedua, semak nama di meja, pastikan itu nama kamu, kamu calon yang duduk di situ ketiga dengan arahan pengawas ujian amali berdoa dan tenang. Jadi sewaktu mula ujian, setelah kamu menyemak senarai radas, kamu tetapkan hati nak buat mata pelajaran mana yang dahulu. Jadi sama ada kamu nak semak peralatan kimia dahulu, fizik ataupun biologi. Kamu semak alatan yang ada di atas meja berpandukan dengan senarai yang diberikan. Bagi sesetengah sekolah, kadang-kala ada alat radas yang terpaksa dikongsi bagi setiap mata pelajaran fizik dengan kimia atau kimia dengan biologi. Bergantung kepada kecukupan alat radas kamu baca soalan dengan teliti lihat rajah yang diberikan bagi soalan kimia dan biologi kalau gambar rajah dikira sebagai membantu gambar rajah akan diberikan ha jadi kat sini kita ambil contoh 3.5 jadi kita lihat gambar rajah lita dan susun mengikut gambar rajah yang diberikan jadi kalaulah kamu dapat soalan seperti ini ha, prosedur yang pertama uh, kamu tengok dulu radas sel kering 1.5 volt kamu semak ada ke tak pemegang sel uh, switch penyambung emitter voltmeter dan rheostat kamu kena kenal pasti mana satu emitter mana satu voltmeter sel kering 1.5 volt ini adalah bateri yang nilai dia 1.5 volt prosedur yang pertama susun radas seperti yang ditunjukkan ha, ni kita nak belajar kejap lagi macam mana nak susun radas macam ni rancang langkah-langkah untuk mendapat bacaan emitter yang dikehendaki, mengelakkan ralat paralaks semasa mengambil bacaan voltmeter dan emitter. Okey, mengelakkan ralat paralaks ni macam mana? Mata berserenjang dengan skala emitter dan voltmeter. Kena serenjang, kena bersudut tegak dengan skala mengurangkan kehilangan tenaga daripada sel kering. Apa maksud mengurangkan kehilangan tenaga daripada sel kering? Bermaksud jika tidak mengambil bacaan, bukakan suis ni ataupun cabut bateri. Ha untuk mengelakkan bateri ni sentiasa ada pengaliran arus. Ha, jadi nak jimat tenaga. Mengulangi eksperimen bagi memperoleh satu set data set data berapa banyak data kalau boleh dapat 5 bacaan bagus kalau tak baca, tak boleh nak dapat 5 paling kurang dapatkan 3 supaya graf beza keupayaan V melawan arus dapat diplot Ha, kat sini lah ni, kamu kena memperoleh set data. Ha, yang tu yang dia mintakan kamu ha, buat jadual. Macam mana? Tengok ni, jalankan eksperimen mengikut perancangan anda. Jadi bila dah faham, buat sambungan, ha, pilih nak gerakkan macam mana untuk dapatkan data. Rekod keputusan eksperimen bermaksud buat jadual. Apa kena ada dalam jadual? Kena ada dua pemboleh ubah. Pemboleh ubah manipulasi dan bergerak balas plotkan graf beza keupayaan V melawan arus. Okey, dekat sini lah ni ni. Ah beza keupayaan V melawan arus. Jadi, kita tahu graf kita sentiasa paksi Y melawan X. Uh, oh, uduhlah cikgu punya X. Ha, uh, paksi Y melawan X. Uh, jadi X dia ni kat sini beza kepayahan dia adalah paksi Y arus adalah paksi X. Bermaksud paksi Y kamu adalah pemboleh ubah bergerak balas PUB. Oh, saya sancik kodoh, minta maaf. Uh, Soal sebab pakai mouse. Paksi X kamu adalah pemboleh ubah manipulasi PUM. Pemboleh ubah manipulasi. Hmm, padamlah sakit hati tengok. Uh, jadi paksi Y kamu adalah pemboleh ubah Manip, bergerak balas paksi X kamu adalah pemboleh ubah manipulasi ha, see, kita tengok dekat sini kamu letak siap-siap ini manipulasi tadi kan ha, ini kuantiti fizik dia ini kuantiti fizik dia ha, ini unit dia ha, ini kuantiti fizik dia yang ini unit dia pemboleh ubah Manipulasi yang ni, paksi X. Pembeli ubah bergerak balas, paksi Y. ah ha, macam tu. Jadi kalau kamu buat, kamu terlupa nak letak uh, unit. Salah eh, unit mesti ada. Kalau kamu terlupa nak tulis I ni, ah ha, betul. Nah, macam ni betul, tak salah. Ha, sebab dah ada kuantiti fizik arus, simbol tak isi. Okay. Atau kamu tak nak tulis arus, uh, kamu nak buat dia I sahaja, kamu tak tulis yang eh, ni. Kamu nak buat I kurungan A, A ni unit untuk arus, ha, yang ni pun diterima, ha, ni diterima juga. Hmm. Jadi, uh, kalau cantik kamu buat macam ni, pembeli ubah, manipulasi dia, kuantiti fizik dan unit. Kalau tak ada unit, ha, confirm salah, unit wajib ada ha, macam tu. Unit wajib ada. Jadi bila kamu buat bacaan tu, kamu pun catatlah bacaan dia dekat sini. Berapa banyak bacaan tadi cikgu kata maksimum lima, minimum tiga. Jadi berapa bacaan kita nak buat cikgu Doreen? Sebenarnya berapa? Katakanlah bacaan kamu paling rendah, bacaan kamu paling rendah kamu dapat kosong satu. Jadi bermula dengan kosong satu, kamu buat dengan gandaan satu. Ini gandaan satu, kosong perpuluhan satu, kosong tiga, kosong empat, kalau kamu buat dengan gandaan, uh, apa dia kata, uh, dengan gandaan genap, uh, uh, gandaan 2, gandaan 2, kamu ambil 0.2, 0.4, 0.6, 0.8, minta um, lah tulisan teruk, cikgu pakai mouse kan. Eh. Kalau kamu ambil nombor ganjil 0.3, 0.5, uh, 0.7, 0.9, eh huduhnya 9. Ha, boleh tak kosong ni? 9 ha, ni? Boleh tak macam ni? Ha, boleh, macam ni boleh ha. Ha. Ya Allah udhunya ha. Cikgu pun sakit hati tengok tulisan ni ha, Mari kita padam dulu ha. Jadi itu contoh-contoh bacaan yang kamu boleh buat ha, Sebenarnya boleh, tak ada masalah pun ha. Kamu cuma pilih dengan gandaan yang sepadan ha, Minimum tadi berapa? 3 bacaan Maksimum berapa? 5 bacaan ha, Macam tu Uh, jadi, uh, bila kamu dah dapat bacaan dia, kamu dah dapat bacaan dia, contohlah eh, kamu dah dapat bacaan dia. Uh, ini contoh bacaan gandaan satu uh, bacaan dia. Macam ni, uh, 0.5, ha, 5 bacaan. Kalau kamu tak nak buat gandaan uh, 1, kamu boleh buat gandaan 2. Ha, 0.3, 0.5, tambah 2. 0.7, 0.9. Ha, Katakanlah kamu tak nak buat gandaan macam ni. Kamu nak pakai nombor genap, kamu nak mula dengan 0.2. Boleh juga, tak salah. Janji kamu dapat data yang kamu nak, 1.0 macam tu. Ha, boleh, mana-mana yang kamu rasa sesuai. Jadi, kamu akan gerakkan rheostat tu. Nanti dalam video lagi satu, tengok macam mana rheostat dia. Gerakkan rheostat. Ha, catatlah bacaan beza kupayaan yang kamu dapat. Ha, jadi, bila kamu dah buat jadual macam ni, buat jadual. Ha, yang ni bermula ni, ni kosong dulu. Ni kosong dulu. Ha, kosong dulu. Buat dulu jadual. Lepas tu kita sambung litar. Ha, sekejap. Hmm. Baik, contohnya kalau uh, gambar rajah tadi, kita ada gambar rajah lita macam ni. Uh, jadi, macam mana kita nak kenal pasti barang-barangnya? Uh, pertama, simbol yang ini, Yang ini menunjukkan sel kering. Uh, v ni menunjukkan voltmeter, A ni emitter, A uh, ni rheostat, Yang ni swiss. Okay, kita tengok macam mana gambar sel kering. Okay, macam ni sel kering. Ada yang uh, satu slot. Ha, ada yang banyak slot. Kebanyakan dekat sekolah dia ada empat slot macam ni. Jadi tengok betul-betul. Yang hujung ni, yang warna hitam ni biasanya dia labelkan dengan negatif. Ha, yang warna merah yang pertama 1.5 volt bermaksud kalau kita pasang satu sel kering kita sambung kat sini kalau kita pasang dua sel kering bermaksud 3.0 kita sambung kat sini kalau kita pakai tiga sel kering bermaksud 4.5 kita sambung tang sini kalau kita pakai empat sel kering bermaksud 6 volt kita sambung kat sini. Ha, jadi tengok berapa biji bateri yang kamu ada. Kalau sebiji, ha, kalau sebiji, letak je lah yang hujung sekali ni. Dekat dengan yang hitam ni. Ha, Bermaksud sambungan dia akan bermula daripada uh, tombol yang kedua. Kemudian kita ada uh, simbol A. Simbol A bermaksud emitter. Uh, jadi tengok macam ni. Uh, ni A, ni pun A. Uh, betul lah ni, emitter. Uh, jadi ada warna hitam. Hitam ni bermaksud uh, negatif. Uh, sambungan negatif. Dan di ni gambar di Dan Swiss, ha, kebanyakan ada Swiss tekan dan Swiss palang. Ah ha, yang ni kebanyakan sekolah pakai yang ini. Tapi ada sekolah yang pakai Swiss tekan. Okey, bila nak buat sambungan? Eh, Cik Durin, voltmeter? Okey, voltmeter kita sambung last sekali. Bila kita nak buat sambungan, kita kena kena kenal pasti kat mana positif dan negatif. Jadi kita tengok sel kering ni, yang paling panjang ni, hak yang panjang ni maksudnya positif. Ah tu dia positif. Bermaksud sambungan dia bermula daripada positif. Sambung ah daripada bateri positif sambung dekat emitter, bahagian positif, negatif emitter sambung dekat rheostat. Riostat ni ada dua punat. Satu bawah yang ni. Satu atas. Sambung tang mana? Satu bahagian bawah sambung tang atas. Satu. Ha, jangan sambung dua-dua bawah. Satu bawah, satu atas. Satu bawah, satu atas sambung dekat Swiss. Swiss ni boleh sambung tang sini. Boleh sambung sang sini. Ha, tapi kadang-kadang dia longgar, lekang. Ha, jadi dia tak bersentuhan. Kalau Swiss kamu baru, okeylah. Sambung je lah dekat sini dengan klip buaya tu. Ha, tapi kalau Swiss dah loose, ha, sambung je pada palang ni. Dua-dua sambung pada palang. Ha, jadi yang lagi satu tu sambung tang negatif. Sebab yang panjang ni positif, yang ini negatif. Nah, bila dah sambung macam ni, kita nak sambung pula voltmeter. Okay, ni voltmeter. Sama juga ada negatif, ada positif. Dua punak ni positif. Okay, sambung. Jadi, bila kamu laraskan rheostat, maksudnya kamu gerakkan rheostat, agak lekat sikit lah nak, uh, nak gerakkan sebab logam ni dia kapik kuat. Uh, jadi, dekat tempat warna putih ni, penebat. Kalau dia duduk tang sini, tak adalah bacaan dia, tak apa. Uh, tolak bagi dia duduk dekat bahagian gegelung, permulaan gegelung ni. Tolak pelan-pelan-pelan. Ha, tengok emitter dia naik berapa nombor dia ha, Jadi kat situ lah tadi fungsi kamu tetapkan kamu punya nilai bacaan emitter kamu Jadi kalau kamu tetapkan nilai bacaan emitter kamu 0.1 Kamu tolak rheostat ni Bagi jarum ni naik sehingga 0.1 Lepas tu kamu baca lah voltmeter dia tunjuk berapa Kemudian kamu tolak dia lagi bagi uh, jarum dia tunjuk 0.2 Kalau buat gandaan 1 Kamu tengoklah voltmeter dia naik berapa apa. Jadi, anak-anak, bila kita buat sambungan macam ni, emitter ada bacaan, voltmeter ada bacaan, bila gerak rheostat, emitter bergerak, voltmeter bergerak Sama ada emitter makin naik atau voltmeter makin naik atau emitter makin turun, voltmeter makin naik, ah, tak ada masalah Bermaksud sambungan cantik Tapi, bila buat sambungan macam ni, jarum ni duduk kat bawah kosong jarum untuk voltmeter duduk bawah kosong ha, maksudnya hampa tu ang, uh, awak semua ni sambung terbalik, yang negatif pergi sambung dekat positif, yang positif sini pergi sambung dekat negatif, maksudnya terbalik ha, check balik sambungan positif negatif, ingat ya emitter, voltmeter ada sambungan positif dan negatif kemudian, ada sesetengah emitter, dia ada dua tombol ni, bermaksud selain daripada tombol negatif dia ada dua tombol yang ada bacaan. Ada satu, nombor satu, ada nombor lima. Ada nombor satu bermaksud skala kamu bermula dengan kosong. Kosong berpuluhan dua, puluhan empat, puluhan enam, puluhan lapan, satu. Baca hat tu. Kalau lima bermaksud skala kamu bermula dengan kosong, satu, dua, tiga, empat, lima. Macam tu. Sama juga dengan voltmeter. Dia ada skala dekat bawah ni. Ada dua skala. Tapi agak-agaklah kan kalau pakai satu bateri, nilai dia 1.5 volt. Ha, jadi kita ambil lah punat ataupun tombol yang paling kecil 1 volt dengan 1 ampere. Tapi kalau kita pakai empat bateri, bolehlah kalau nak pakai yang tinggi ni, yang paling besar ni macam tu. Okey sayang-sayang. Selamat maju jaya untuk esok. Cakap tenang-tenang all the best sampai jumpa lagi mak assalamualaikum waalaikum assalamualaikum bye